Assalamualaikum. So, saya masih teruskan lagi lah gerak kerja pasang turuh pagar untuk kawasan belakang saya lah, kawasan yang ni saya tanam dengan pelbagai makanan untuk ayam lah, seperti jagung, ubi, pisang, ubi keledek, ubi kayu, insyaAllah. Okay. Assalamualaikum. Jangan lupa sahabat-sahabat semua, boleh kalau sudi tolong like, komen dan share lah kepada peminat ternak yang kampung. Apa dua orang ni? Tolong komen, tulis assalamualaikum, kenalkan diri. Adakah awak juga peminat-peminat apa ni? Ternak yang kampung eh? Komen ya. Komen assalamualaikum lah. Okey, jangan lupa lah kalau sudi share lah kepada-pada grup ternak yang kampung. Siapa tak cek, tak cek. Jangan segan ya tulis assalamualaikum, komenkan diri. Awak semua follow Airblast saya daripada mana. Kan ada 4 penonton, terima kasih. Jangan lupa kenalkan diri sahabat-sahabat semua. Yang segan malu dah. Saya Sabri Bansi KM. Oh, Encik Zul pun ada. Apa Encik Zul, sihat kau? Saya masih teruskan lagi aktiviti nak siapkan pagar untuk saya fokus tanam tanaman untuk makan ayam ya, belakang saya ni.
Ni sekarang fasa biar pagar dulu. Lepas saya akan bersih kawasan, kemudian saya akan bajuk lah fasa step by step. Pasang pagar, siap. Kemudian bakar sapuh sebagainya. Bakar tu kayu, barulah saya akan bajuk insya-Allah. Kepada Zaid Muda, waalaikumsalam. Kepada Zul, Cik Zulkifli Ismail, tiada malak insyaAllah. Saya memang hobi saya asalnya. Saya fokus untuk perkembangan bisnes saya di kampung, sebabnya banyak sebab lah. Antara ialah sebagai satu usaha saya untuk dia sebenarnya air kampung, air bandar ni bahaya bandar sebenarnya. Nak tanya apa tu, nak tanya makanan-makanan untuk ayam seperti ubi kayu, ubi keledek, jagung dan sebagainya. Ya, yeah, di kampung Kolkoban ni. Tanah saya, tanah rumah saya kat kampung Koban sekarang ni. Zaid Muda ikut dalam sebelah mana? Siap dah? Tak boleh? Okay. Kita jumpa next live lah, sebab ini sorry tip lah. So, sambil saya buat kerja sambil tip. Bila kita buat live macam saya sendiri, dengan syarat, kalau dengan syarat kalau kita tak ada ramai follower lah. Kalau tak ramai follower, antara teknik buat live ini kalau boleh ambil ilmu ni. Antara banyak-banyak teknik buat live, kalau yang tak ramai follower, tak ramai liker, jangan lebih pada setengah jam. Okay. Kalau anda ada ramai follower tak apalah. Sebab semakin lama awak buat IG live, yang dia ada baik, ada pro and contra seperti pada cerita saya ringkas je lah. Untuk orang tak ramai like, elakkan lebih daripada setengah jam. Itu point dia. Cerita dah panjang. Side point dahulu, yang tak ramai like, elakkan lebih daripada setengah jam. Elok 10 atau 20 minit cukup lah. Satu sesi IG live. Kenapa? Pancerita saya cerita semula, insyaAllah di masa lain. Okay. Jumpa next episode. Terima kasih.